Ramai mak-mak komplain yang kata baru bersalin duduk dekat ward postnatal tu adalah misi-misi nurse doktor datang tanya bertubi-tubi nak guna perancang kehamilan yang mana satu, nak ambil kaedah mana satu. Mak ni sibuklah nak layan baby yang menangis, sakit bersalin tu pun tak hilang lagi. Suami ajak balik pula nak buat keputusan waktu tu tak boleh. Jadi anda semua kena ambil tahu dan catna ilmu tentang perancang kehamilan sebelum masuk ke fasa tersebut. Jadi hari ini Dr. Malah nak sembang dengan you all semua jenis-jenis perancang kehamilan. Hai, Assalamualaikum, selamat petang. Nama saya Dr. Noshida Ibrahim. Saya konsultan ONG di Columbia Asia Hospital Ceras. Uh, this is a very common question. Sah. Dah sampai ni doktor tanya pasal perancangan kehamilan Biasanya lepas patient bersalin kita akan jumpa di klinik eh Untuk postnatal assessment So masa tu biasa lepas 6 minggu kita akan datang Jumpa dan kita akan advise untuk perancangan keluarga There's actually multiple in the market untuk perancangan keluarga eh The commonest one yang kita advise biasanya adalah Sahabat dia nak pakai perancang Implanon, masuk anak dan rahim panggil IUCD Atau lelaki biasa kita sama ada dia pakai kondom Atau male or female sterilization Ada satu yang biasa kena kesatuan bagi tu ia Adalah injection yang dia provera I will just go a bit on each lah kalau pil perancang ni biasa ada dua jenis sama ada you pakai yang uh, combine pil perancang estrogen dan progesteron or progesteron. The different adalah kalau yang baru bersalin yang breastfeeding kita memang bagi progesteron. The combined pill will not be suitable sebab dia akan kurangkan breast milk you. So after 6 months baby dah start makan semua tu then kita change to combine. So kalau those yang makan uh, pil perancang ni what you have to do is very disciplined. You kena makan pil ni timing yang sama. You tak boleh ikut dan bila you ingat because the efficacy keberkesanan ubat tu akan kurang kalau you makan bila you ingat saja. So kalau timing senang malam makan mana sebelah malam macam dia. So you gonna have this uh, routine lah. Uh, yang kedua yang agak common sekarang uh, the, uh, orang ambil adalah sama ada you masuk alat-alat rahim Kita panggil IUCD or implant IUD, uh, IUCD I talk about IUCD first. IUCD ni actually ada dua jenis. Satu yang hormon, satu yang non hormonal. The common yang pakai yang non hormon. Kita pakai copper. So yang ada di hospital doktor dia untuk lima tahun eh. So kita masuk dalam alat Procedure for me is quite simple. Will take me less than minutes probably. And I will say it's not painful lah kata sebab mungkin rasa tak selesa yes but uh, sakit itu tidaklah right. So lepas habis pantang you datang kita periksa rahim semua dah okey. Dia masuk alat dalam rahim tu. Then for this copper RUCD kalau period you regular sebelum ni. So regular lah dia tak kacau sebab dia bukan hormon punya type. Risk of pregnancy any age of this memang ada. I usually quote less than one percent. Okay. So dia tak perlu uh, maintenance apa-apa maknanya dia tak payah nak follow up apa-apa setiap bulan ke tak payah. Uh, maximum probably you can go for for 6 month to 1 year, you just datang untuk buat scan. Tengok make sure benda tu dalam rahim. The side effect, the most commonest people uh, complain adalah dia prolong sikit. Kalau my sister sebelum ni 7 hari, mungkin akan track tu 8 ke 9 hari. The first 6 month, kita akan expect kadang heavy flow sikit. Otherwise, I think it's quite reliable. Very, for me, it's very reliable uh, contraception. Sebab tu, tak kacau period, tak, tak, ada isu pasal berat badan. So, senang sikit nak manage. Eh. The third one yang kita biasa bagi adalah implant. Implant tu yang orang letak ni. Biasanya kita letak kat tangan yang yang non dominant. Kalau you belah kanan dominant kita akan tak belah kiri. Procedure simple. Kita bagi buat view sikit dekat lengan tu, lepas tu kita cocok je. Masuk. Then you can finish in 5 minutes, right? Lepas tu nanti ada blue black sikit, kita akan bandage lah nak hilangkan blue black tu, one week tu settle dah. So benda tu pun uh, senang sebab apa you dah masuk, you tak payah dah. Yang ni tak payah jumpa tu pun tak apa, 3 tahun you are quite free. You boleh rasa sendiri but we not advise you to massage sebab apa? Ada case not here, dekat UK dia masa-masa benda tu naik. So usually you rasa je, oh ada lah dah. Sebab benda tu just under your skin je. So it's fine. But this is hormone. This is progesterone hormone. So when you take anything with progesterone, you may have some irregular cycle, some spotting or some patient having amenorrhea. So if you nak try implant, you tak sure sama ada boleh ke tak, you try injection dulu. So injection ni for three months, kalau okay, then you can convert to implant. Kalau you okay je dengan injection tu, boleh continue. The rest actually uh, agak quite simple. Sama ada untuk lelaki, biasa sama ada you pakai kondom or you pancut luar lagi kita panggil, contours interrupters, eh, pancut luar. Atau you can

lelaki tu agak gentleman pada I You can go for male sterilization Which jarang lah orang Malaysia ni nak buat male sterilization Female sterilization pun ada Usually kat Malaysia kita tak glamour sangat pasal female sterilization Unless those yang recurrent seizure ah ha, Those yang banyak kali seizure tu kita doktor pun memang advise Tapi those yang tak ada apa-apa datang sahaja-sahaja nak, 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 nak BTR tu Kurang lah very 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 few patients are coming for that lah hmm, I think that's the most all that uh, about contraception I think if you want more please go to your nearest doctor or you Ha, banyak tu jenis perancang kehamilan yang Dr. Nur Shida pakar obstetrics dan gynecology daripada Columbia Asia Ceras dah kongsikan dengan you all semua. Saya pun tak sempat-sempat nak ingat faham semua terpaksa tulis. Jadi apa kata you all save dulu video ni, simpan, forward dekat WhatsApp group. Esok lusa baru study balik betul-betul, pilih dan fikir yang mana satu sesuai dengan diri anda, keluarga anda dan juga pocket anda. Semoga video ini memberi manfaat kepada anda semua di luar sana. Video berbentuk pendidikan kesihatan ini dibawakan khas untuk anda oleh Columbia Asia Hospital Ceras melalui rancangan Sakit Apa Hari ini Season 2.